Dan jalan sat lah kat base water nak pergi tengok souvenir-souvenir apa, kicin-kicin lah apalah, beli lempak pergi ke depan ni. Base water. Naik taksi ke? Cepat nak jalan kaki je. Strolling. Aku ni pakai baju tidur tu kat dalam ni. Lepas tu aku pakai jaket je kat atas. Nanti tak sini kalau biru macam kereta saya. Dia sini bawa macam roller coaster. Gamaknya mesti dia terlupa tutup api rendang. Tak dapat balik kelang kabut tak tutup. Takut hangit letup. Ya Allah, aku kiri kanan terpusing. Dah lah aku duduk terbalik. Terbalik arus. Just there. Yeah, yeah, okay. Yeah, thank you very much. I'm just thinking it's a lot quicker for you. Yeah. Thank you. Lovely. Aku tak mau naik dah taksi ha. Laju. Ada peminat apa nama tu kirim, kesian dengar dia tulis suka Datuk anak saya nak pi. Kejap lah, apa nak cerita kat depa ni. Hampirlah masuk dalam. Apa nama anak saya teringin nak pi London. Datuk boleh tak kirim satu kicin hak ada apa nama bas ke apa ke, nanti saya bayar lah. Kesian. Tu yang aku nak turun juga macam hari tu. Sedih pula dekat. Eh? The black one. Nanti jap suruh Fendi ambil. Dia lakuk kat budak tu, kesian. Oi, Mak Han jatuh terungkuk. Duduk diam. Ali, yuk nak kau ni. Post office. Okay. Dah, you are in video. Tengok ke aku, jua. Dulu-dulu ni kan aku main. Siap lah, dah habis free. Dulu-dulu ni aku main. Lepas tu aku borong banyak-banyak kan. Aku balik KL, lepas tu aku boleh laci. Lepas tu lepas tu 2-3 kali duduk main tu tak beli apa dah. Balik main, buka laci bagi mereka, bagi benda yang aku dah beli dulu tu. Senang cerita. Dia ingat aku beli masa aku pergi tu lah. Tak tahu nak shopping apa dah lah. Aduh, shopping rumah je lah. Ini berapa pound? Ini 2 bilik, ini 750,000 pound. Ini 1 juta 750,000 pound. Ini cantik 900,000 pound. Ha? Okay. Do you accept cash? Dekat base water. Senang lah. Dekat angka dia ringgit. 1.6. Ali, telefon sabar ya. Tanya duit babah ada berapa lagi. Tak payah. Tada. Baju tidur. Inilah acara wajib ketika merantau. Nasi ayam luzi.